bandingkan dengan kualiti anak tempatan kita. Barang baik, barang kita. Baik, sebelum ke laporan seterusnya, kami memohon maaf atas kesilapan fakta berhubung laporan perbicaraan kes SRC International sebentar tadi. Ya, Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur dimaklumkan bahawa isteri Datuk Seri Najib, Datin Sri Rosman Mansur, telah menggunakan kad kredit tertuduh bagi membeli set barang kemas mewah bernilai 3.282 juta ringgit di Itali pada tahun 2014, bukannya 3,282 juta ringgit. Kita ke perkembangan selanjutnya. Kerajaan akan tetap dengan keputusan untuk membekukan kadar kenaikan tol di kesemua lebuh raya seluruh negara tahun ini. Menteri Kewangan Lim Guan Eng menjelaskan perkara tersebut dilakukan untuk mengurangkan beban kos sara hidup rakyat. Oleh sebab itu, kerajaan bakal menanggung lebih RM1 bilion sebagai ganti rugi kepada semua konsesi lebuh raya terlibat. Beliau turut meluahkan kekesalan kerana usaha kerajaan membekukan kenaikan tol tidak mendapat liputan sewajarnya hingga rakyat tidak menyedari tentang inisiatif itu. Kerajaan telah pun membekukan kenaikan kadar tol untuk tahun ini di semua lebuh raya. Rakyat perlu ingat bahawa apabila kadar tol dibekukan, maka kerajaan harus bayar ganti rugi. Ini adalah satu kos yang membebankan kerajaan. Tetapi oleh kerana kita mahu kawal kos sara hidup, nak bantu itu rakyat, ia dibekukan. Tambahnya, rakyat kini masih boleh menikmati kadar lama di semua lebuh raya yang mana tol biasanya mengalami kenaikan pada setiap awal tahun. Usaha ini katanya akan diteruskan selagi Kerajaan Pakatan Harapan kekal memerintah. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas menghadiri sesi hari bertemu pelanggan Jabatan Kastam Diraja Malaysia JKDM di Kelana Jaya. Projek monorail di Putrajaya bakal dilaksanakan semula setelah terhenti 16 tahun lalu pada 2004. Apabila siap kelak ia akan dilebarkan ke Kajang, Bangi dan Cyberjaya bakal disiapkan pada 2025. Jelas Menteri Wilayah Persekutuan Khalid Abdul Samad, pihaknya baru-baru ini telah membuat perbincangan bersama Kementerian Pengangkutan untuk menetapkan jajaran baharu itu. Baru-baru ini kita pun telah mengadakan perbincangan dengan pihak MOT dan satu jajaran yang baru telah ditetapkan, yang mana bagi dalam kawasan Putrajaya itu sendiri ianya kekal kepada jajaran yang asal, tetapi yang baiknya ialah ianya akan melibatkan jajaran ke Kajang dan Bangi dan juga kepada Cyberjaya, ya, dan ini akan link up very nicely, dengan baik. Selain itu, kerjasama dengan Kerajaan Negeri Selangor akan turut dijalankan. Projek monorail itu akan dibangunkan dengan perancangan lain termasuk laluan ECRL, HSR dan MRT. Khalid menyatakannya kepada media selepas sidang media mengenai persiapan sempena sambutan Jubli Perak Putrajaya 2020 kali ke-25 di Putrajaya. 3.4 juta ringgit wang Badan Perhubungan UMNO Negeri Pahang dan Parti Bersatu Rakyat Sabah PBRS kini menjadi milik kerajaan selepas Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur membenarkan permohonan SPRM untuk melucut hak wang itu yang disita daripada kedua-dua responden. Wang itu disita SPRM tahun lalu kerana didakwa ada kaitan dengan 1MDB. Hakim Datuk Muhammad Jamil Hussein memutuskan responden mengetahui wang 2.4 juta ringgit
duit merupakan hasil aktiviti haram dan bukan diterima dari akaun UMNO. Hasil siasatan mendapati wang tersebut ialah daripada akaun peribadi Datuk Seri Najib Tun Razak yang dihasilkan melalui aktiviti haram. Peguam Datuk Syed Azimal Amir Syed Abu Bakar dan Muhammad Syukri Ahmad Mansur yang mewakili Badan Perhubungan UMNO Negeri Pahang akan memfailkan rayuan atas keputusan Mahkamah Tinggi hari ini. Di Mahkamah Berasingan, Pesuruhjaya Kehakiman Datuk Ahmad Syahrir Muhammad Saleh turut membenarkan permohonan SPRM untuk melucut hak ke atas wang RM1 juta daripada PBRS atas sebab sama. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Pada ketika ini, negara kita masih lagi menerima tiupan angin daripada arah timur laut dengan kelajuan yang agak kencang sekitar 40 hingga ke 50 kilometer sejam. Dan menjelang ke esok, halaju angin akan semakin perlahan dan lemah. Ketinggian ombak juga tidak melebihi 2.5 meter. Amaran angin kencang serta log bergelora kategori pertama dan juga kedua yang dikeluarkan sebelum ini akan berkuat kuasa sehingga ke hari ini sahaja. Paparan gemerada semasa menunjukkan hujan di satu tempat kini sedang berlaku di bahagian pedalaman negeri Pahang, di bahagian timur negeri Johor dan juga di bahagian barat negeri Selangor. Dan keadaan ini kita jangkakan akan beransur-ansur reda tidak lama lagi. Pada fasa kedua monsun timur laut ini, sememangnya utara semenanjung Malaysia menerima kurang taburan hujan dan dalam tempoh ini, hujan yang kurang dalam tempoh yang agak lama boleh menyebabkan cuaca yang agak kering. Hari ini, suhu yang dicatat di utara semenanjung Malaysia masih pada tahap normal sekitar 33 hingga ke 34 darjah Celsius. Dan semasa tempoh cuaca panas dan kering ini, orang ramai sentiasa dinasihatkan untuk tidak menjimatkan penggunaan air, kurangkan aktiviti luar, tidak membuat pemakanan terbuka dan minum air secukupnya. Bagi negeri Sabah, momen sekini hujan di satu tempat sedang berlaku di bahagian Sandakan. Manakala di negeri Sarawak pula, hujan di satu dua tempat kini sedang berlaku di bahagian Kapit. Dan keadaan lembap di negeri Sabah ini akan beransur-ansur reda tidak lama lagi. Selain daripada itu, Map Malaysia juga telah pun mengeluarkan amaran cuaca waspada yang melibatkan sebahagian besar negeri Sarawak. Dan dalam tempoh ini, hujan lebat dijangkakan akan berlaku dan harus diingatkan apabila hujan lebat berlaku secara berterusan, banjir boleh berlaku di kawasan berkedudukan rendah. Dan amaran ini akan berkuat kuasa mulai esok sehingga ke 12 Januari 2020. Bella sebelum pisah, kita lihat ramalan cuaca bagi bandar-bandar utama di seluruh Malaysia. Sekian daripada Map Malaysia, saya Wan Hafiz. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bersua kembali, tindakan membantah atau memprotes pelaksanaan PAS sementara Sabah PSS tidak mencerminkan budaya rakyat negara ini. Sebaliknya, tindakan berkenaan hanya akan mewujudkan lebih banyak demonstrasi protes.
Ketua Menteri Datuk Seri Muhammad Syafiq Abdal mengulas tindakan dua badan bukan kerajaan yang berpengkalan di Sabah yang berhasrat mengadakan bantahan terhadap pelaksanaan PAS Sementara Sabah PSS di Pekan Membakut tiga hari sebelum pilihan raya kecil PRK Kimanis. I think this is not the proper way of doing things. This is a culture which we should not do. An incident end of the day, kita katakan bahawa nanti kelak, I can do the protest too. But this election also will be destroyed, you know. Because you can imagine, election after election, mungkin nanti ada setengah-setengah negeri yang mereka perintah kita akan organize protest. Is that good? But that is not the right way to do things. It's a mature society yang penting kepada kita. Kita tambat hati kita kepada rakyat, ya. Datuk Seri Syafiee yang juga Presiden Parti Warisan Sabah Warisan menyatakan demikian selepas Majlis Pemimpin Bersama Rakyat di Kampung Si Duko, Ulu Membakut. Ketika ditanya kemunculan Datuk Seri Anifah Aman membantu kempen pembangkang pada PRK Parlimen Kimanis, Datuk Seri Muhammad Syafiee berkata kemunculan beliau tidak memberi kesan apa-apa, sebaliknya menguatkan lagi sokongan rakyat kepada kerajaan sekarang. Kemenangan calon parti warisan di Kimanis akan memperkasa usaha kepimpinan negeri untuk mengembalikan hak-hak Sabah seperti yang termaktub dalam Perjanjian Malaysia 1963 atau MA63. Ini kerana hanya PH dan warisan komited 100% dalam merealisasikan matlamat itu. Sehubungan itu, rakyat Sabah khususnya di kawasan Kimanis wajar memanfaatkan sepenuhnya pilihan raya kecil PRK Parlimen Kimanis ia demi memperjuangkan kedaulatan negeri, hak-hak ekonomi dan pengurusan pentadbiran kekayaan negeri. Menurut Ketua Angkatan Wanita Parti Amanah Negara Raj Muni Elias Aiman Atira Sabu, memberi mandat kepada Parti Warisan bukan sahaja akan menambah kerusi parlimen di Dewan Rakyat, malah membantu kerajaan menuntut hak khususnya pelaksanaan MA. Kerana hanya ahli-ahli parlimen pelancaran lebih besar daripada Warisan dan Harapan yang telah menunjukkan komitmen mereka untuk mengundi pada ketika pindaan rang undang-undang perlembagaan pindaan 2019 pada 4 April yang lepas. Dengan bertambahnya Kimanis, ia akan memperkukuhkan undi. Terdahulu, Raj Muni meninjau bengkel kemahiran menjahit di Kampung Sri Serbang, Bongkawan. Projek Lebuh Raya Pen Borneo tiada masalah dan masih diteruskan seperti yang dirancangkan. Perkara ini ditegaskan Menteri Kerja Raya Baru Bian yang menyangkal dakwaan pihak pembangkang yang mengatakan Pen Borneo mengalami masalah sehingga pembinaannya dihentikan. Malah Kementerian Kerja Raya akan mengambil alih sepenuhnya projek ini pada 20 Februari depan selepas peranan rakan pelaksana projek PDP telah ditamatkan. Namun semua kontrak pakej kerja PWC utama bagi projek ini masih berjalan seperti biasa. Jelas beliau, projek berkenaan berjalan mengikut perancangan walaupun beberapa perubahan telah dibuat, terutama melibatkan reka bentuk tanpa kompromi terhadap piawaian atau kualiti lebuh raya, termasuk kelajuan reka bentuk mampu menjimatkan kos sehingga RM1.2 bilion. Bukan hanya terhad RM1.2 bilion. Kita harap lebih lagi. Lebih lagi dari 1.2 ini, we can even think of it could be even beyond 2 billion. Ini harapan kita, ya. So tujuan kita menamatkan PDP ini adalah menjibatkan kos yang begitu besar, dan kita boleh menggunakan balance atau kos begini untuk projek-projek yang lain di kedua-dua negeri. Beliau menyatakannya selepas menjadi tetamu dalam program Bicara Naratif di Angkasa Puri. Tambahnya, pengambil alihan KKR bertepatan kerana mempunyai pakar-pakar yang berpengalaman luas membangunkan infrastruktur di dalam negara. Baru Bian juga menjamin Lebuh Raya Pen Borneo tidak akan dikenakan tol sebagaimana yang telah dimaklumkan sebelum ini. TM telah menjadi peneraju setiap evolusi teknologi telekomunikasi di Malaysia. Infrastruktur, penyambungan dan penyelesaian digital kami mampu melonjakkan Malaysia ke era revolusi industri 4.0 dan seterusnya. TM kini bersedia menuju ke arah 5G. Kami berusaha meningkatkan kualiti kehidupan setiap rakyat Malaysia kerana kami mendukung masyarakat, ekonomi dan kerajaan digital.
meneraju transformasi ke arah sebuah negara digital untuk menjadikan hidup dan perniagaan lebih mudah demi kesejahteraan Malaysia. Selamat datang ke pengalaman baru Astro. Hiburan serba baru anda. Sambungkan UltraBox dengan Wi-Fi dan stream rancangan yang anda suka. Saksikan Premier League dalam 4K. Tiada masa nak tengok sekarang. Rakam semuanya serentak. Semuanya kerana keutamaan kami adalah anda. Memperkenalkan UltraBox baru. Milikmu untukmu. RM27.5 bilion, itu jumlah kutipan cukai jualan dan perkhidmatan SST sepanjang tahun lalu. Dan ia mengatasi sasaran awal iaitu RM22 bilion. Menurut Menteri Kewangan Lim Guan Eng, kejayaan kutipan melebihi sasaran itu menunjukkan ekonomi negara masih lagi mampan. Katanya, biarpun jumlah berkenaan masih rendah berbanding dengan hasil kutipan GST, tetapi jumlah bayaran balik kepada peniaga harus diambil kira. Masih ada jurang 17 bilion. Tapi jangan lupa bahawa sebenarnya jurang ini ialah kira-kira mungkin 9 bilion. Lah. Kerana daripada jumlah ini, hampir separuh adalah refund yang sepatutnya dibayar balik. So mungkin kita lihat itu perbezaan bukanlah begitu besar. Mungkin separuh daripada jumlah ini. Tambah beliau, meskipun dalam pembentangan belanjawan 2019 lalu, kerajaan menjangkakan perbezaan kutipan sekitar RM10 bilion, namun jurang itu berjaya dikecilkan kepada RM8 bilion. Sebarang pelantikan dan keputusan mengenai jawatan Presiden dan Ketua Pegawai Eksekutif Prasarana Malaysia Berhad bukan di bawah bidang kuasa Kementerian Pengangkutan. Menterinya Anthony Lok berkata Prasarana Malaysia Berhad adalah anak syarikat di bawah Menteri Kewangan diperbadankan MOF Incorporated. Justru sebarang keputusan melibatkan prasarana hanya akan dibuat oleh lembaga pengarah MOF Incorporated. I think the questions about anything about the management in terms of the decision made by the board is better than the questions to be asked to the board, because the decision comes from the board, it's not from the ministry. As I said, I mean, in terms of appointment, it's not the jurisdiction of Ministry of Transport. Prasarana, it is a company under the Ministry of Finance Incorporated, and then any appointment will have to go through the board as well as MOF. Beliau berkata demikian pada sidang media taklimat mengenai prestasi pas perjalanan tanpa had My50 dan My100 di Ibu Negara. Saudara, ikan perap atau pekasam sebelum ini hanya popular di semenanjung saja. Namun kini, makanan tersebut turut mendapat tempat dalam kalangan penduduk di Sabah. Menarik itu, dan pekasam biasanya dibuat menggunakan ikan air tawar. Namun di Sabah, khususnya di kampung Biau Bon Kawan, pekasam dihasil menggunakan ikan laut segar. Wartawan Sahira Samain ada butirannya. Ikan perap goreng makalas mula diusahakan sendiri Ibu Fuad Kalas Samsudin 64 tahun secara tradisional sejak tahun 2005 secara kecil-kecilan dengan menerima tempahan daripada penduduk kampung. Keenakan dan keaslian ramuan tradisi ikan perap ini yang menggunakan nasi untuk diperap menjadikannya berbeza daripada ikan perap air tawar sehingga mendapat permintaan seluruh negeri. Kita perap dengan nasi berbeza dengan ikan pekasam. Kalau pekasam, kita lihat dia nasi dia akan goreng, tapi berbeza dengan yang ini, kita perap menggunakan nasi masak dan ikan kita pun dari laut. Kalau macam pekasam, ikan dia kita ambil daripada sungai. Melihat potensi ini, Fuad mengambil keputusan berhenti kerja dari sebuah syarikat kilang kayu dan memilih untuk mengembangkan perusahaan ibunya bermula tahun 2013 dengan pinjaman modal RM10,000 daripada Kor Nelayan.
Setiap bulan, Fuad akan mendapatkan bekalan ikan laut segar jenis titir dalam kuantiti 300 hingga 500 kilogram untuk menghasilkan 800 hingga 1,500 bekas ikan perap goreng makalas. Setiap bekas mempunyai berat 120 gram dan dijual pada harga RM5 bagi perisa asli dan RM6 bagi perisa pedas. Ia mampu menjana pendapatan RM3 hingga RM5,000 sebulan. Permintaan terhadap makanan tradisi ini semakin bertambah apabila Fuad menyertai ekspo jualan produk industri kecil dan sederhana IKS, anjuran pelbagai agensi termasuk Lembaga Pemasaran Pertanian Persekutuan FAMA. Ada yang orang yang jadi ejen, ada orang yang mau minta pos ke Semenanjung, dan yang best sekali kita ada permintaan dari luar negara kita, jiran negara jiran kita iaitu Brunei. Keaslian dan keenakan ikan perap ini yang tidak pernah berubah menyebabkan ianya terus mendapat permintaan bukan sahaja untuk dimakan tetapi juga dijadikan sebagai cenderahati dalam acara keramaian. Rasanya memang ngam-ngam punya rasa dengan itu cita rasa orang kampung sini. Ia punya kalau yang pedas tu tidak terlalu pedas. Paling simple makan sama nasi kosong tu yang orang paling suka. Ya macam ada perbezaan lah. Hari ini produk kampung kan, tapi standing lah boleh kita produkkan ke seluruh Sabah lah. Memang lain pada yang lain lah. Nah, rasanya enak juga, sedap macam dari dulu dan sampai sekarang lah. Tidak pernah berbeza dia punya rasa. Ramai yang mencari. Baru-baru ni beberapa orang sudah mencari, dia lambat antar. Nah, baru tadi lagi ada lagi, kemarin ada lagi. Nah, itulah, saya mau telepon dia, hilang lumurnya semua diorang kan. Fuad turut meluaskan struktur binaan bengkel pemprosesan produk ikan perapnya dengan menambah ruangan menyang ikan, memerap, menggoreng dan melabel yang sebelum ini terpaksa dilakukan di ruangan rumahnya. Kejayaan anak muda ini yang menceburi bidang perniagaan wajar dicontohi golongan belia di negeri ini. Laporan Sahira Samain untuk RTM. Krisis Iran-Amerika. Terkini, dua serangan roket berlaku di Iraq. Dalam tempoh 24 jam, dua letupan berlaku di Baghdad yang menyasarkan kepada markas tentera Amerika dan sekutunya. Serangan bertujuan membalas dendam kerana kematian seorang komander tertinggi Iran dan seorang komander tertinggi Iraq Jumaat lepas. Amerika Syarikat tidak berhasrat untuk berperang dengan Iran meskipun pengkalan tenteranya di Iraq dibedil peluru berpandu Iran. Presiden Donald Trump bagaimanapun berkata, pihaknya akan mengenakan sekatan ekonomi lebih ketat ke atas Tehran. Tambahnya, tiada warga Amerika terkorban dalam serangan itu dan tidak akan lakukan serangan balas. Presiden Volodymyr Zelensky ketika berucap di Kiev menyatakan pihaknya sedang menimbangkan beberapa kemungkinan punca nahas pesawat Ukraine yang terhempas di Tehran. Serentak itu, beliau meminta orang ramai tidak membuat spekulasi, teori konspirasi serta penilaian terburu-buru mengenai punca nahas. Beliau turut mengumumkan hari ini sebagai Hari Berkabung Kebangsaan. Siasatan yang dijalankan terhadap pesawat Ukraine yang terhempas di Tehran mendapati ia terbakar sebelum nahas berlaku. Laporan Siasatan Pertubuhan Penerbangan Awam Iran menyatakan terdapat saksi yang melihat pesawat Boeing 737 terbakar ketika berada pada altitud tinggi. Baik saudara, seterusnya kita akan ke segmen sukan bersama rakan penyampai Ifah Hazim. Silakan Ifah. Hasrat Galen Jenero Sri sertai Petronas Yamaha SRT satu penghormatan. Hadapi Sukma, pasukan judo Terengganu jalani latihan antarabangsa. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Petronas Yamaha Sepang Racing Team SRT menganggap hasrat juara dunia MotoGP 7 kali Valentino Rossi untuk menyertai pasukan itu sebagai penghormatan besar. Ia juga disifatkan sebagai peluang yang perlu dimanfaat.
Perkara itu dinyatakan Ketua Prinsipal Petronas SRT Dato' Razlan Razali dalam temu bual eksklusif bersama RTM. Pasukan terbabit bagaimanapun belum ada perancangan untuk menggunakan khidmat Rossi dalam perlumbaan tahun hadapan. Namun jika peluang itu ada, beliau akan berbincang dengan rakan penaja Petronas. Dan kita yakin yang jika beliau datang ke tim kita tahun 2021, ia tahun yang terakhir untuk dia. Jadi untuk tahun terakhir untuk Valentino Rossi dengan tim Petronas Yamaha adalah satu opportunity yang baik dari segi marketing. Imagine 20 tahun yang akan datang bila diorang lihat career Valentino Rossi, dia menghabiskan career dengan tim Petronas Yamaha adalah satu kempen yang baik. Kontrak pelumba sedia ada Franco Morbidelli dan Quartararo tamat hujung tahun ini. Manakala barisan pelumba tahun depan hanya akan diputuskan sebelum sesi ujian rasmi MotoGP bulan hadapan. Rossi sebelum ini secara terbuka mahu berhijrah dan memilih pasukan satelit Yamaha Petronas SRT pada tahun 2021 jika pasukan pengeluar Yamaha mahu menggunakan khidmat Fabio Quartararo dan Maverick Vinales. Dalam pada itu, pelumba negara Hafiz Syahrin bakal diserap sebagai pelumba Petronas Yamaha SRT bagi musim 2021 jika berjaya menamatkan saingan Moto2 dalam kelompok 5 terbaik. Menurut Ketua Prinsipal Petronas SRT, Dato' Razlan Razali, sasaran ditetapkan itu realistik setelah mengambil kira pandangan Kementerian Belia dan Sukan, pasukan dan Hafiz sendiri. Tahun lalu merupakan musim terakhir pelumba kelahiran Selangor itu beraksi dalam saingan perdana selepas 2 tahun menyertai pasukan Red Bull KTM. Sebagai ikon negara motorsport, we need him to continue. Jadi dia terpaksa continue Moto2 tahun ni, dan insyaAllah kalau dia buat yang terbaik, top 5 tahun ni, okay, ada kemungkinan yang dia akan diserahkan masuk ke tim Petronas Yamaha tahun 2021. Ada kemungkinan? Ada kemungkinan, yes. Musim ini, Hafiz akan beraksi dalam saingan Moto2 bersama pasukan Angle Nieto. Jika berjaya melepasi sasaran itu, beliau berkemungkinan berganding dengan juara dunia 7 kali MotoGP, Valentino Rossi. Menjelang Temasha Sukan Malaysia Sukma Johor 2020 Julai nanti, atlet judo negeri Terengganu membuka lembaran tahun baru dengan terbang ke Manila bagi menjalani sesi latihan antarabangsa pertama bersama pasukan judo kebangsaan negara itu. Dibarisi sepenuhnya anak jati negeri itu, mereka akan berguru selama seminggu bagi menimba pengalaman berprestasi tinggi. Filipina menjadi destinasi siri jelajah program latihan antarabangsa pertama skuad judo Terengganu. Mereka juga bakal singgah ke beberapa negara lain yang juga merupakan kuasa besar sukan itu sebelum beraksi di Johor nanti. Filipina dipilih memandangkan terdapat atlet judo berprofil tinggi termasuk yang berasal dari Jepun turut berada di sana. Percaturan itu dilihat tepat bagi persiapan pasukan judo Terengganu ke pentas Sukma yang memerlukan program latihan dan pertandingan berimpak tinggi sebagai penanda aras terbaik persediaan pasukan. Bagi kita adalah medan terbaik lah tahun ni untuk buat pemilihan sebab hampir 50% atlet kita yang dah habis sekolah. Jadi saya boleh bagi 100% program latihan tanpa gangguan untuk 3 sesi latihan satu hari lah untuk atlet-atlet yang dah habis sekolah. Marjan turut mengulas atlet judo negeri yang tidak layak bertanding di pentas Sukma Johor akan dipersiapkan untuk beraksi di pentas kejohanan antarabangsa dan Sukan Si Hanoi 2021. Jawatankuasa Olimpik Antarabangsa IOC melahirkan rasa sedih atas insiden kemalangan semasa raptai pembukaan Sukan Olimpik Remaja Musim Sejuk Lausanne 2020. Mereka berdoa agar peluncur ais Rusia berusia 35 tahun itu sembuh segera. Menurut jurucakap IOC Mark Adams, pihaknya terkejut dengan insiden. Jawatankuasa bagaimanapun tidak boleh mengeluarkan komen secara khusus kerana ia sedang disiasat pihak berkuasa. Polis tempatan membuka kertas siasatan jenayah bagi meneliti kes terbabit.
We obviously at the IOC are very saddened to hear that one of the performers in the opening ceremony, it appears as if they were rehearsing, had an accident yesterday. I don't know the exact details of what happened, and I believe there's some inquiry into that at the moment, so it would be wrong for me to speculate on that. But obviously we're very saddened to hear that she's not well. She's in the Shuv, which is the local hospital here in Lausanne, and we wish her a very speedy recovery. Dalam kejadian pada Selasa, mangsa parah setelah terjatuh dari ketinggian 5 meter. Kelab Liga Serie A SS Lazio didenda €20,000 selepas penyokongnya didapati melakukan tindakan berbaur perkauman terhadap pemain Brescia Mario Balotelli. Kejadian pada perlawanan Ahad lalu merupakan insiden perkauman terbaru yang membelenggu dunia bola sepak Itali. Tribunal Disiplin Serie A dalam satu kenyataan memaklumkan siasatan lanjut dilakukan untuk mengenal pasti tempat asal pelaku kejadian. Kelab Lazio turut dipanggil polis bagi membantu siasatan. Pada aksi itu, Lazio menang 2-1 apabila Balotelli yang berdepan diskriminasi perkauman sepanjang kariernya menyumbang kemenangan pasukan. Kenyataan Serie A menyebut kumpulan penyokong Lazio menyanyikan lagu berunsur diskriminasi terhadap pemain terbabit semasa babak pertama perlawanan. Tindakan itu memaksa pengadil menangguhkan perlawanan sebelum pengumuman dibuat supaya mereka menghentikan perbuatan terbabit. Laporan itu tadi mengakhiri segmen sukan untuk malam ini. Seterusnya, kita ke segmen hashtag. Pasukan polis tertipu apabila mendapati bunyi bising daripada sebuah rumah datangnya daripada seekor burung kakak tua yang dipelihara seorang lelaki. Kejadian berlaku selepas pihak polis menerima panggilan kecemasan daripada kejiranan kawasan terbabit. Panggilan tersebut mendakwa teriakan yang disangkakan berlakunya penculikan. Empat anggota polis bergegas ke sebuah rumah yang disyaki kebetulan sedang membaiki kereta di luar rumah. Polis menyatakan tujuan kehadiran mereka di kawasan tersebut. Lelaki tersebut tersenyum dan memperkenalkan burung kakak tua peliharaannya iaitu Rambo. Jelasnya, Rambo telah diajar perkataan "Let me out" sejak daripada kecil lagi. Dan ini pula aksi seorang lelaki membuat balingan ketika bermain bowling hingga tersasar lalu menembusi siling di pusat permainan bowling tular di laman sosial. Video bola bowling strike ke bulan yang dikongsi Hazrila Zaharuddin di Twitter itu mendapat perhatian daripada netizen yang menyifatkan lontaran lelaki itu sungguh luar biasa. Dalam pada itu, ada netizen mempertikaikan tindakan pemain bowling berkenaan yang disifatkan sengaja berbuat demikian. Dan sehingga kini hantaran tersebut meraih 30,600 ulang kosi, 19,400 tanda suka. Sebuah kapal terbang milik Air Canada Express kehilangan sebelah tayarnya ketika berlepas. Insiden tersebut telah dirakam oleh seorang penumpang dan tular di Twitter. Kejadian dipercayai berlaku ketika pesawat tersebut dalam perjalanan daripada lapangan terbang Montreal menuju ke Saguenay. Namun tiada sebarang insiden buruk dilaporkan sejurus pesawat tersebut mendarat. Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM bakal mementaskan teater Semarak Pertiwiku di Istana Budaya hujung bulan ini bertujuan mendidik rakyat menentang gejala rasuah. Ketua Pesuruhjayanya Latifah Koyan berkata, ini julung kali teater diaplikasikan agensi itu untuk menyampaikan mesej bahawa rasuah membinasakan negara. Teater Semarak Pertiwiku merupakan kerjasama Kementerian Pelancongan, Seni dan Budaya serta Universiti Malaysia Sarawak. Jalan ceritanya berkisar bagaimana ketamakan terhadap rasuah membawa kepada keruntuhan sebuah kerajaan. Sementara itu, pengarah bagi teater tersebut, Muhammad Azri Ali, naskah asal teater Semarak Pertiwiku yang menampilkan dialek Sarawak berjaya dipentaskan Julai tahun lalu. Ia menampilkan pelakon Azhan Rani sebagai watak utama. Untuk pementasan kali ini, teater tersebut akan menampilkan dua pelakon utama, Ungku Ismail Aziz dan Sherry Merlis. Barisan pelakon lain ialah Anding Taufik Hanafi, Chopi
Cakap dan Shah Kimin. Pementasan teater Semarak Pertiwiku adalah secara percuma. Sebanyak 2,000 tiket disediakan pihak Istana Budaya bagi dua malam pementasan 30 dan 31 Januari ini. Kumpulan nasyid legenda Rabbani tidak menolak malah menyambut baik sebarang bentuk kerjasama dengan barisan artis baharu. Ya, setiap artis mempunyai strategi tersendiri. Begitu juga Rabbani yang sentiasa memastikan karya yang dihasilkan berkualiti serta menepati identiti mereka. Namun begitu, pemilik lagu Intifada ini menjelaskan mereka lebih selesa sekiranya kolaborasi berkenaan terhasil dengan semula jadi, bukan dipaksa mana-mana pihak. Keserasian amat penting untuk sesebuah lagu. Kalau sekarang kita nak buat, kami tak boleh main ikut-ikut je. Orang duet, kita nak duet. Tak. Kita buat mesti ada asbab dia. Kenapa? Kan? Sebab Rabbani mungkin kita dah ada satu stand kita tersendiri. Mana dah sampai satu peringkat, orang kata nak berjaya tu senang, tapi nak mengekalkan kedudukan tu susah. So bila kita nak buat sesuatu tu, tak boleh ikut-ikut je. Orang ni buat macam ni, kita buat juga. Tak, kita akan mengambil masa, orang kata yang sesuai. Kalau kita rasa perlu, kita akan berkolaborasi lah. Setakat ini memang dah jumpa Mawi pun sembang ajak, kita pun ajak dia kan, nak cuba kolaborasi. Tapi benda tu belum berlaku dan kita tak akan paksa benda tu. Dia akan sampai waktu dan ketikanya. Kalau tiba-tiba nak berkolaborasi dengan Kai Bahar ke contohnya, kami selalu jumpa dia. Tetapi orang kata chemistry, nak dapat chemistry, kita rapat dengan dia orang, tumbuk-tumbuk aja kan. Tapi chemistry untuk gabungan lagu tu belum lagi lah kan. Jadi siapa-siapa, hati-hati semula, jangan takut-takut lah. Rabbani ditemui selepas dilantik menjadi Duta Amazing Umrah dan Sahabat Quran Malaysia di Gombak, Selangor. Meskipun memasuki tahun ke-23 dalam industri seni, semangat dan komitmen ahli keluarga terbabit dalam menyebarkan dakwah menerusi muzik di kampung itu menganjur. Ramai ataupun sedikit itu bukanlah ukurannya. So, bila mereka komit dengan Amazing Umrah, begitu juga kita sedia untuk memberi komitmen kami untuk membawa keseluruhan grup Rabbani setiap kali ada apa, maksudnya mereka bertugas lah, mereka. RTM, pilihan terbaik hanya di My Preview. Baik saudara, berita perdana edisi Khamis 9 Januari berakhir di sini. Layari Facebook Berita RTM atau muat turun aplikasi MyClick RTM. Teruskan bersama saluran berita RTM di MyFreeview 123 dan boleh ditonton di TV1 dan juga TV2. Terus setia bersama RTM, jenama diiktiraf paling dipercayai. Dan ikuti berita dunia pada jam 11 malam ini yang membincangkan isu khas konflik Iran-Amerika Syarikat di TV1. Dengan itu, Assalamualaikum. Salam, saya Malaysia. Terima kasih.